ஸ்டேஷன் தமே ஸ்னேம் தமே ஓ பாட்டிக ரன் கோ தர ஸ்னேம் தர ஸ்னேம் ஓ பா ஸ்னேம் ஸ்னேம் அதிரசி ஸ்னேம் தமே ஸ்னேம் தலே பாவ எவரே தர பர் பை தே ஒன்னு கரெக்ட் நீ கர்னியம் என்ன செட்டாங்க போய் பாரு கஜம் கண்டோ சந்தாங் Sebiat ya. Tanya susun. Mana sih? Ini lah. Ini lah. Lah, cok semua sih. Oh, tu skrumba. Ah, skrumba. Biar tidak ni open. Stem. Yumi. Das gute ni boh. Hmm. Pop spendan yuk nga. Nga yo la bai pe dam de. Er tu pingan jan. Yer yu tu sang dan. Mi u je lang. Ha, smena na rumpo. I bai. Ha, dik ja. Er yu mene. Tu da jan yu ngi de mas tu. Tu ke tu ambos kuti pe. Mi pun tu ni tu sang dan ni mo ha yo. Pa sang dan. Pa sang dan. Hmm. Yo mo pai mi sang dan. Ha, tim ne ra jan na dang gelap un che ba pa. Oh, memudu. Demun ku ba. Ada arti sekian mana mami tidak dia apa ya? Yang lu terus sekian. Masa tiba saya di min tengah nah dua pemersi bahasa pertama. Oh itu pun mai rutu dia masuk. Dah le ki tim pina pai as ti tim pina mesti tim rasa pina. Dan mau pertama ini.